Hello guys, I'm Jay Master Chiu Gorna Dari Hami Hai. Ya Pato Arma Pani Ya Chiu Gheti Ni Tam Ba Auna Sa Ke Ya Chiu Chai Ya Ni Hai Na Ni Chiu Chai Ya Chai Yi Chiu Chai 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 Masta, yang kita balah, yang kita balah ini. Ya, jadi ya, ini kita pun kan pernah, kita pun pernah. Uhal naja deh, ini yang pun ini balah cium. Kau suruh mai, ini yang mana saya tuh, oh, yang lapor ke balah, ada ini balam lah. Jam ke balah jam. Jadi ya, kau lapor lantah mana? Apa ni lagi dia? Hah? Eh, uhan ni apa? Yang master siu pola dah. Sekian yang bakal siu pola je. Eh, bon. Hai nanti yang kita. Siapa tahu yang siu siu pola itu. Pola udah buat labu lainnya. Ini yang hasil baru ini. Nepal kecil. Gala-gala untuk ini. Ini juga untuk ini. Ini pola kau itu ke air. Yata ya. Orang cara. Yata. Marki. Masina-masina itu ke ini pola. Ini. Tantung juga. Tantung juga yang mulia. Selamat. Selamat lihat. देखा जाए मची रहने लग नहीं आप लड़ी जाने बन निकल खुशा लड़ी जाने बन ले अल तलाई है यामा सॉरी एक जुट निकल एक जुट ले एक जुट ले भागो भागो तेज़ तेज़ निकल आम्मा नी ला ओ ओ ला ला ये ता हाँ लड़ी सीज़े चाउ ला ला तेरा रहम ला ये लाये लेते हेरो संग तेज़ तेज़ लग निकल Nanti lah kita satu jam cawur dah ni ke? Amam tunggu tinggal lami, tinggal nukaroh. Nara, waktu cew beti dah ay. Awak soal tu cew je beti ayu amne? Hai nanti. Oh yeah.
मेरो च्याप्टर आ है रामसँग राखौँ त्यही पनि घर त सकुसेल लग्ने कि बगान चाहिँ कट्ने हिँड्न बोला जस्तो